Mas do que passa? Irmão. Hey guys, hey, nyari masak mie Korea Double Dog 2 kali spicy. Ada 3 paket, 15 semua. Ni, kita nak bagi orang rumah panjang makan. Okay, kita nak tengok reaksi dia makan benda ni. Kita tunggu dia masak. Okay, kita tunggu masak. Nanti kita sambung lagi. Tambah baru. Ni tambah baru. Mi kempua baru. Mi kempua. Tahu makan ni. Tahu. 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 Ini dia guys. Ya. Makan ni pedas ni. Duduk. Support tadi. Udah start orang mah. Siapa yang buahin tadi dah? Kau. Rumpah lah. Darah, start. Darah, start. Kenapa? Start your. No. Start your.
No. Stadio, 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 stadio. No, dai, stadio. No, dai, stadio. No, dai, stadio. No, dai, stadio. Jadi guys, sudah selesai guys kan acara makan di Korea. Jadi guys,